banyak ni wrap. Unboxing. Dia macam ni sebenarnya. Macam tu. Warna merah. Warna hijau. Letak dia. Unboxing. Okay, ini 3 liter blender. Ni pula dengan 4 dia. Ni apa buka ni? Oh, ORDER. Ni orang yang lama tu ke? Ni lemak 2 liter. Tariklah keluar. Stitch. Banyak bubble wrap dia bagi. Tak barang elektrik. Beza ni 2 liter. Ni 3 liter. Ya, ni tak payah buka kan. Nak bagi orang. Buka lah nak tengok di siram. Takut tak betul kalau tak elok. Check balik kan. Takkan dah sampai kat orang. Belum nak check macam mana. Bawa ke orang mana? Nak bagi cikgu ni, cikgu Aman Aja. Tengok pula dah. Lain eh? Ni UK ni. UK apa je? Tak ni. Pula. Bawa betul kan? Selalu mak tengok mata. Sini ada nombor. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baru an. Okay. Dia buat jadi tak betul. Okay. Ini orang kan? Dua beli? 3, 4. 4 juga lah. Jadi kalau tak ada ni, kalau buka ini tak boleh. Nak switch ni.